Memang tu cukup spin ke weh kalau makan dengan soto belada ni. Sotong ni tak ada saiz kecil awak. Jadi kita guna je saiz besar pun. Tapi kalau ada saiz kecil guna saiz kecil je dah. Sotong ni kita kelagi ni dah. Awak ambil pisah ni, lepas tu masuk dalam dia. Ambil pisah so lagi. Awak gini dah. Kita nak suruh kita buka lagi. Mula kita mati air sotong dulu dah. Aku air sotong tu bit banyak dah ni, boleh angkat dah. Kita blend kasar, bawang putih dengan bawang merah dalam 3 biji dah. Lepas tu lada merah dengan lada besar sebiji. Cili padi tu Almah letak 10-10. Kalau tak ambuh pedas tak payah letak banyak. Ni blend kasar je dah. Bahan blend tadi boleh tumis dah. Masuk 1 batang serai dah. Ni hok kita ketuk dah lah. Lada ni kacau-kacau dia bagi masuk dah. Masuk lubang hidung dah. Kalau masuk lubang hidung tu jadi tu. Boleh masukkan sos tiram ni lebih kurang 1 sudu dah. Sos tiram tak ada tu. Masuk daun 5 puruk, lebih kurang dalam 3 lah. Sang keping dah. Yang ini optional, nak letak boleh, tak nak letak pun boleh dah. Lepas tu boleh masukkan gula dah. Masuk garam sikit. Lepas tu boleh masukkan sotong dah. Kacau lah bagi sebati. Sedapnya bau. Alhamdulillah masuk dah soto belada kita. Jom kita makan. Bismillah. Masya Allah, sedapnya. Sotong segar. Memang jadi saya. Kepala dia. Tak cukup sepinggan. Sedapnya ya Allah.